laki tu bawa laki tu saya akan tarik kat bawah sekali saya akan letak di atas. Okay, 1, 2, 3 itu kat nombor 8 dah berubah jadi saya letak di bawah. Okay, 8 di bawah saya akan tarik kat di bawah sekali saya akan letak di atas. 1, 2, 3 berubah jadi Q. Okay.